kita bersama dengan pengarahnya. Ya. Yeah. Iaitu Syafiq Kyle. Bukan. Kita panggil dia habis ayat ya. Okey. Syafiq Yusof. Assalamualaikum bro. Waalaikumsalam. Okey. Ini memang tanggungjawab lah. Kan? Pasal benda-benda berfikir ni, Syafiq tahu. Betul. Dia filem ni bukan bukan straightnya filem lah. Ada belok-belok punya. Ada belok-belok filem kan. Ni, hujung minggu hari tu ramai juga pergi tengok. Setakat ni feedback yang Syafiq dapat selaku director dan orang yang tanggungjawab kata filem tu lah. Dari segi feedback semua, semua sudut lah. Tontonan tu. Okay, alhamdulillah dapat respon yang positif. Ramai orang lepas tengok filem Sri Delilah ni ada macam-macam respon. Ada yang suka, ada yang terkejut, ada yang tak puas hati. Tapi saya boleh katakan ini filem saya yang lepas orang tengok, maksudnya filem saya yang paling ramai orang bercakap di social media. Setakat ini Dan memang itu yang saya nak maksudnya. Bukan tengok filem tu sekadar lepas tengok balik itu lupakan, maksudnya walaupun filem tu dah habis tapi filem tu masih ada dalam minda orang. Tu memang target lah untuk ujung-ujung semua tergantung je. Dia tergantung tu bersebab. Dah ada sebab pula. Sebab dia ada Misteri Delilah kedua. Sebab itulah tajuk dia Misteri Delilah. Kalau ending dia tak bergantung ada jawapan, dia tak misteri lah. Kalau dia terung jaya tak misteri lah. Tapi jawapan-jawapan dia ada dalam filem tu. Okay. Jawapan ni kalau kita nak tahu, sebenarnya filem tu bukan tergantung. Sebenarnya ada dalam filem tu. Nak tengok kena tengok dua kali. Okey, kita dah dapat dana. Baru boleh faham. Baru boleh dapat jawapan. Pandailah dia jual tiket. Pandailah. Okey, mungkin mungkin tak cakap. Saya tengok orang dia bercakap. Okeylah dia ni yang sebut ni. Okey tu Okey, saya filem tu dah tengok tu. Gambar tu baik. Gambar tu saya dah tengok. Okey. Masuk ni dah 6 kali saya tengok. Oh, support anda. Saya kena support gila-gila. Betul lah. Dan fahamlah macam mana jalan ceritanya. Saya faham kerana kalau nak faham dalam cerita ni macam siapa cakap tadi. Semua jawapan ada dalam gambar tu. Kalau nak faham dalam nak tengok tu, masuk kena buat pen dengan kertas tulis. Situasi pertama apa? Oh, itu baru berungkai lah. Baru berungkai. Macam Datuk tengok 6 kali, lepas kali yang keberapa yang Datuk faham Misteri Delilah ni? Saya dah lepas kali kelima tak faham lagi. Saya panggil Syafiq, Syafiq, cerita kat abang macam mana cerita ni? Okay. Balik tu tengok bila buat hashtag macam, oh rupanya ada dua version kan? Dua version, okay. Iya ke ada dua version? Okay. Kamu tak tahu ni? So, okay. Sebenarnya dah ramai orang tanya saya, betul ke ada dua version? Betul ke ada dua version filem Misteri Delilah ni? Sebenarnya lepas seminggu saya nak announce, tapi disebabkan orang dah bergaduh bertumbuk. Jadi saya announce hari ni lah, memang filem Misteri Delilah ni ada dua versi. Versi 1 dan versi 2. Maksudnya kita ada 130 power gram, 75 power gram. Versi 1, 75 power gram, versi 2. Ini kali pertama dalam sejarah filem Malaysia saya buat macam ni. Kenapa sebab macam ni? Untuk kelainan. So untuk yang dah tengok versi, macam awak dah tengok versi, saya tak tahu versi mana yang awak tengok. Tapi awak dah tengok versi tu. So awak kena tengok versi lagi satu, baru awak boleh rungkaikan apa itu Misteri Delilah. Weh, gila. Okay, aku jap biasa saya pakai pegang mic tu. Tak, aku nak tanya dia. Aku nak tanya bagi pihak dia lah. Kalau dia tengok, kita tengok versi yang kedua tu, adakah dia jadi spoiler untuk versi yang pertama? Tak. Tak kisah anda tengok versi satu ke dulu, versi dua ke dulu, dia takkan spoil apa-apa. Dia experience dia akan lain juga. Lain. Macam mana nak tahu benda tu satu ke dua? Okey, macam mana nak tahu filem tu ada versi satu ke versi dua? Pertama sekali yang paling mudah adalah pergi ke counter power gam dan tanyalah versi mana. Itu satulah. Kedua adalah boleh check di social media Isroshaw dan juga Scope punya social media. Dan saya punya Twitter, Instagram, memang kita akan keluarkan list hari ni. List power gram V1 dan V2. Tetapi orang Malaysia, pengguna Twitter, netizen ni, filman dunia saya tak tahu. Okay. Pasal kita banyak filem satu dunia ni. Yeah. Tapi untuk Malaysia, ini dalam sejarah pertama kali lah. Memang first time lah bro. First time di mana ada dua pengakhiran cerita yang ditayangkan serentak di Power Gam.